Suara seruk. Ambo sendiri pun seruknya makan di speaker. Nah, speaker ni dia tarik dia makan suara. Kalau orang setengah tu dia jadi batuk. Nah. Ambo mula-mula kelip mengaji dulu batuk. Batuk ne bulan batuk. Bukan batuk 100 hari dah, ne bulan. Sebab kita balik tempat kita ni dia basuh tempat kita, okey. Dia jadi macam basuh semula paru-paru ni jadi batuk. Dah lah demo speaker apa cerah. Allah. Tak berhenti ambo batuk. Dekat 6 bulan lebih. Bukan kata batuk 100 hari tu. Maka lagu mana cara dia macam-macam. Antaranya nak hilangkan batuk, nak hilangkan seruk suara, okey, ambil bawang putih. Bawang putih tok mulut isak gitu. Isak. Jangan makan isak gas dia tu. Dengar dia tu. Kalau orang tak ada suara, insya-Allah dia akan tubik slow. Jangan kekeh. Isak saja. Isak gas dia tu. Lepas tu buat. So, 2 kicap manis. Ambil sudu, ambil asam lima, kerak ujung sikit, peruh di kicap. Makan kemeh. Insya-Allah tak batuk, suara jadi suara. Dari lene molek. Ataupun ambil madu, campur cukur sikit je. Kaca biar dia jadi cair, tegak. Slow kemeh. Ataupun ambil biji selasih. Bubuh dalam bekas, ambil gula batu, boleh supik sikit ni, bubuh, perembung, tok atas bu. Lepas tu minum, insya-Allah. Suara jadi sedap. Suara jadi tak pecah tak. Nampak?